sebaiknya meniti kebaikan-kebaikan agamanya dan meninggalkan apa pun yang tidak membawa guna agar dia lega dan tenang maksudnya amalan ini akan membawa ketenangan dalam kehidupan seseorang kerana menyibukkan diri dengan segala sesuatu yang tidak berguna dan mendatangkan manfaat hanya akan membuang tenaga bahkan perkara-perkara seperti ini yang akan menimbulkan dalam hati seseorang itu sifat-sifat seperti hasad dan kemudian dia akan timbulkan penyakit-penyakit lain -penyakit dan sebagainya. The less we know, the better. Berkenaan perkara-perkara yang berkaitan dengan kehidupan-kehidupan dan cerita-cerita kisah-kisah manusia. Adapun dalam agama, kita tidak patut menghalang diri kita daripada mengetahui contohnya sejarah-sejarah ulama terdahulu dan kisah-kisah para anbiya ini semua adalah kisah-kisah yang patut kita ambil ambil pengajaran daripadanya. Baik, Syekh Ibn Thaymin mengadakan satu pertanyaan okay, Dan beliau biasalah dalam kelas-kelas ataupun dalam syarah-syarahnya Beliau biasa akan mengadakan soalan-soalan begini supaya anak murid berfikir okay, Beliau tanya, kalau ada soalan Apakah meninggalkan Amr bin Ma'ruf wa an Nahyu Anil Munkar termasuk dalam pengertian meninggalkan hal-hal yang tidak mendatangkan manfaat? Maksudnya, bila kita katakan perkara itu tak berkenaan dengan kita, adakah dengan itu bermaksud menegur. Maksudnya menegur ni termasuk dalam bab ini ke tidak? Dan Syekh Ibn Thaymin menjawab dengan cantik sekali beliau berkata tidak kerana amar bin ma'ruf dan nahi anil munkar sangat bermanfaat dan berguna bagi sesiapa pun. Orang tu lebih tua daripada kita ke, lebih muda daripada kita, semuanya dia tetap bermanfaat. Jadi dia tak boleh dalam satu kes pun datang dalam bab, tidak ada kena-mena dengan kita. Dan kerana itu, kalau sesuatu kemungkaran tidak dicanggah, maka apa yang akan berlaku selepas tu adalah the repeat of the same thing. Perkara itu akan berulang dan akan berlaku lagi. Jadi amal ma'ruf wan nahyi munkar ini tidak akan membawa kecuali kebaikan. Kalau kita tegur, kalau kita beritahu, at the very least lah paling kurangnya orang tu tidak akan melakukannya depan depan kita. Okey. Cuma para ulama tetap dah meletakkan sebahagian syarat-syarat dalam amal ma'ruf wan nahyi munkar di mana ada sebahagian yang berkata tetap ada chance atau ada situasi yang di mana tidak boleh kita menegur. Okey, terutama sekali bila kita jelas melihat dengan teguran itu dia akan membawa sesuatu yang sangat tidak baik, mafsada yang sangat tidak baik. Okey, dan saya boleh berikan contoh. Okey, kononnya kita berada dalam kelas ataupun kita berada di hadapan seorang yang terkenal sebagai alim atau ustaz. Kemudian kita seorang yang tidak mungkin berapa matang dalam ilmu dan mungkin tak boleh nak jawab semua -jawab, semua apa yang dia akan katakan. Kemudian kita mendengar ustaz ini ataupun alim ini di hadapan dia berkata sesuatu yang tidak baik ataupun sesuatu yang tidak benar. Okey di situ kalau dengan kita menegur orang itu kemudian dia dapat counter balik argument kita dengan itu semua orang yang mendengar di situ akan yakin pada jawapan siapa? Jawapan alim tadi, orang yang kat depan tadi. Jadi dengan itu kita kalau tak pasti yang kita boleh drop jatuhkan argument dia maka kita tak sepatutnya mulakan perbincangan tu. Tak sepatutnya mulakan jidal tersebut. Dan lebih baik untuk kita berdiam diri untuk maslahat orang-orang yang duduk di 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 sekeliling kita. Mungkin lepas tu kalau kita jumpa atau orang tu bertanya dia ada kemusykilan mungkin kita boleh share sedikit ilmu. Tapi untuk kita dalam majlis tersebut juga kita nak angkat tangan kemudian kita berkata ini adalah sesuatu yang salah dan sebagainya. Dan kita dah tahu ada mudarat padanya perkara ini tak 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 boleh kita melakukannya. Baik, ini sebagai satu contohlah contoh. Baik. Uh, ini seperti yang Allah firmankan wal takum minkum ummatun yad'una ilal alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah di antara kamu ada segolongan orang yang menyeru kepada kebajikan, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada kemungkaran dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Bukan beruntung, orang-orang ya, yang berjaya. Baik. Misalnya, anda melihat seseorang melakukan kemungkaran, lalu anda katakan kepadanya, saudaraku, ini kemungkaran, ini tidak boleh dilakukan. Maka, dia tidak berhak untuk mengatakan ini bukan urusan kamu. Kata-kata seperti ini tidak boleh diterima kerana memerintahkan kebajikan dan mencegah kemungkaran adalah tanggungjawab umat Islam secara keseluruhan. Terutama sekali kalau kita tahu yang kita ni ada ilmu yang lebih dan kita ni lebih let's say uh, lebih uh, matang dalam bab itu terhadap orang itu. Jadi, kerana kadang-kadang ada orang yang mereka menganggap contohnya okay, dan poin ini disebutkan oleh Syekh Ibn yang seterusnya beliau mereka berkata uh, bahawasanya kalau anak-anak ni dah besar mereka ada mereka ada akal fikiran untuk fikir sendiri maka kita boleh kita tak perlulah nak buka discussion anak perempuan dah tak pakai tudung dah dah balik kita katakan oh tak apalah dia orang pun dah besar dia tahulah apa yang mereka harus pilih okay, itu bukan itu bukan maksud hadis ni ini ini bukan bermaksud ini bukan urusan saya lagi dia dah balik ia ini antara dia dan Tuhan. Karena itu, Syed Muhammad SAW berkata selepas itu, seperti itu juga terkait keluarga dan anak-anak. Sebagai kepala rumah tangga, seorang ayah harus menunjukkan dan memerintahkan anggota keluarga untuk melakukan kebaikan, mengingatkan dan melarang mereka melakukan keburukan. Allah Subhanahu wa taala berfirman ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah wahai orang-orang yang beriman peliharalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu surah tahrim ayat ke-6 jadi ayat-ayat yang ada dalam al-Quran dalam arahan-arahan arahan Allah Subhanahu wa taala semuanya ada kaitan dengan orang Islam kalau kita baca Al-Quran, kita melihat ada arahan daripada Allah SWT di reflection untuk diri kita bahawa perkara ni ada kaitan dengan kita. Dan kalau dia ada kaitan dengan kita, maka pastinya dia ada manfaat untuk diri kita. Hatta kalau kita tak nampak pun manfaat pada pada perkara tersebut pada masanya. Okay, mungkin kita sebagai seorang ayah pun kita dah cuba sedaya upaya berkali-kali, okay, masih lagi tak tak berjaya. Okay itu bukan masuk kita berputus asa tapi kita berterusan kerana kita masih belum melihat kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala mungkin ada yang okay, menyimpan hikmah daripada kita yang kita belum lagi dapat melihat. Baik. Terakhir sekali eh okay, uh, Imam Ibn Rajab rahimahullah beliau berkata okay, ber tentang tentang perkara ini beliau berkata kalau Islam seseorang itu baik maka dia akan meninggalkan semua yang tidak penting baginya daripada perkara-perkara yang haram, syubhat, makruh dan yang mubah dan juga yang dibolehkan. Okay, bukan hanya perkara yang haram dan makruh saja tapi juga perkara yang dibolehkan tetapi tidak diperlukan. Misal kalau ada perkara tu dibolehkan dalam kehidupan kita tapi dia tak tak perlu. Maka seorang Islam tu dia itu dikirakan sebagai perkara yang tidak ada tidak ada kena mengena dengannya dan dia harus meninggalkannya dan juga hadis ini menunjukkan bahawa Islam itu juga berperingkat ada Islam yang lebih baik daripada yang lain ada orang-orang yang Islam mereka lebih baik okay, dan ada mereka yang ingin memperbaiki Islamnya dan dengan itu mereka akan mengamalkan hadis-hadis Nabi SAW yang sebutkan tentang kebaikan Islam seseorang dan juga ada yang tidak Okay, dan bukan bila kita katakan tidak ni bukan kita katakan orang tak nak. Kita harus rephrase. Bukan maksudnya orang tu bila dia tak dia tak cuba untuk memperbaiki Islam dia tu dia maksudnya dia tak nak. Dia tak nak jadi muslim bukan. Okay. Tapi kadang-kadang ini kerana mereka ni selesa dengan kehidupan dan mereka rasa mereka dah cukup dengan Islam yang dah ada maka mereka tidak berusaha segigihnya. Mereka tak kuat berusaha untuk cuba memperbaiki Islam. Mereka just rasa, okay, ini dah cukup lah. Soal lima waktu dah ada, ini dah ada, zakat dah buat, puasa dah buat. Jadi mereka tak tak rasa mereka perlu untuk mempertingkatkan Islam mereka. Dan hadis ini menunjukkan bahawasanya siapa pun dalam apa pun peringkat dalam Islamnya ataupun dalam kehidupan dia, dia masih lagi boleh meningkatkan Islamnya. Okay, hadis Nabi SAW ini menunjukkan Islam ni boleh naik lebih tinggi dan lebih baik. Dengan amalan seperti ini dan juga amalan-amalan yang lain. Dan untuk menutup hadis ini uh, seorang muslim itu kerana itu mereka berdoa pada siang hari, di okay, antara doanya mereka minta Allah Subhanahu wa taala, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah aku meminta daripada kamu ilmu yang bermanfaat. Jadi setiap ilmu yang bermanfaat itu... ada kaitan dengan dirinya lah seperti topik yang kita dah katakan tentang manfaat. Tapi macam mana kita nak tahu ilmu tu ilmu bermanfaat, bermanfaat atau tidak? kita minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala sekarang kita kita jumpa uh, uh, post atau petikan-petikan dalam social media kita jumpa kitab-kitab kita baca daripada karangan-karangan ulama bagaimana kita nak tahu ilmu tu bermanfaat untuk kita okay. yang pertama sekali ilmu tu bermanfaat untuk seseorang itu kalau ilmu tu difahami dia baca betul-betul, dia cuba untuk memahamkannya, dia melihat syarat-syarat ulama' supaya dia jelas dalam perkara itu dan dia kemudiannya beramal dengan yakin. Dan ini dibuktikan secara zahir, kalau seseorang tu tak yakin, maka setiap kali dia berhadapan dengan pendapat para ulama, sekejap dia pendapat ni, esok dia tukar pendapat lain. Sebab dia tak dia tak tahu dan dia tak faham apa yang dia baca. Dia tak faham maka itu dia tak yakin. Okey. Dan ini kadang-kadang berlaku untuk talibul ilm kerana mereka masih lagi dalam peringkat mempelajari. Hari ini belajar dengan ustaz ini, kemudian esok belajar dengan ustaz lain. Okay. Tetapi yang lebih teruk daripada itu, kalau mereka dah tahu hukum hakam dan mengetahui satu pendapat daripada pendapat yang lain, kemudian dia memilih untuk maslahat dirinya sendiri. Ini yang yang lebih dahsyat dan lebih lebih bahaya kerana Allah Subhanahu Wa Taala sangat mengetahui. Okey. Baik. Ini kerana Nabi SAW bersabda Mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin Barang siapa yang Allah inginkan kebaikan untuk dirinya Maka Allah akan memberinya kefahaman tentang agama Jadi dengan itu ilmu yang difahami itu yang bermanfaat Baik, yang kedua Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang berkaitan atau berkenaan dengan dirinya Dan ini adalah buktinya adalah hadis yang kita sebutkan ini Okay. Kerana kalau ilmu itu tak berkaitan dengan dirinya, maka dia Nabi SAW arahkan dia untuk meninggalkannya. Hatta dalam ilmu duniawi pun, okay, not everything yang kita perlu nak kena ambil tahu sebelum kita mati. Kalau berbahagia dengan agama, yes. Semua kita nak ambil tahu. Tapi dalam dunia ni apa yang ada je lah. Okay, kita dah profession satu, kita nak dapat yang set-set yang lain semua, kemudian akhirnya kita tak pergi pun kerja yang tu. Maksudnya so, kita stay in one profession and master that profession. Sampai habis retire dan kadang mereka nak apa dia, mereka panggil upgrade bukan benda yang tak baik okey bukan benda yang tak baik tapi kadang-kadang melihat juga kita upgrade kita milih of course kalau kita dah bekerja dan kita ada pilihan untuk upgrade maka kita akan sacrifice kita malam-malam dan bila kita sacrifice malam kita kita sacrifice waktu dengan keluarga dan juga waktu untuk mempelajari ilmu agama jadi in the end semua time dah tak boleh pergi kelas tak boleh belajar agama jadi apa yang kita dapat daripada daripada ilmu yang kita katakan ilmu tersebut. Okay. jadi hendaklah kita menilai mana yang lebih baik dan bermanfaat untuk diri kita. Baik. Yang ketiga adalah ilmu yang dipelajari untuk diamalkan. Okay. dan ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita untuk belajar tanpa beramal. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah As-Saff ayat ketiga kaburamaqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun amat besar kebencian di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk kamu berkata sesuatu yang kamu tidak melakukan dan dalam surah al-baqarah ayat 44 Allah Subhanahu wa taala berfirman atamuruna nasa bil birri wa tansauna anfusakum wa antum tatluna al-kitab adakah kamu menyuruh manusia untuk melakukan kebaikan sedangkan kamu lupa akan diri kamu sendiri padahal kamu semua membaca kitab Allah Subhanahu wa taala Ayat ini menunjukkan bahawa ini ilmu yang mereka dah pelajari. Ya, tapi ilmu tu tak dapat manfaatkan mereka kerana mereka tidak beramal dengan ilmu tersebut. Jadi ilmu yang nafi' adalah ilmu yang diamalkan. Yang keempat, ilmu yang bermanfaat untuk seseorang adalah ilmu yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun dia uh, uh, dia mencari ilmu agama tu sebagai satu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. memahami ialah satu keperluan untuk dirinya. Allah minta setiap orang Islam individu untuk mencari ilmu, maka dia dia mencari ilmu. Dan ini dibuktikan daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fi ma bainahum. Tidaklah satu kaum itu berkumpul di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala mereka membaca kitab Allah dan mempelajarinya sesama mereka illanazalat alaihim musakinah waghashiyatuhumur rahmah wahaffathuhumul malaikah wazakarahumullah fi man indah kecuali malaikat akan turun sorry, kecuali uh, ketenangan akan turun kepada mereka dan rahmat meliputi mereka malaikat akan mengelilingi mereka dan Allah subhanahu wa ta'ala akan menyebut mereka di antara orang-orang ataupun di antara mereka yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah memuji amalan tersebut. Amalan menuntut ilmu agama. Maknanya just by hadir, just by coming. Itu adalah satu petanda ilmu itu akan menjadi manfaat untuk seseorang. Dan kerana itu para ulama juga menyebutkan bahawasanya ilmu agama ini harus diraih berguru, mesti berguru, mesti ada guru. Okay. bukan tak boleh seseorang tu baca bersendirian tapi dia harus ada guru supaya apa pun yang dia hadapi perkara yang dia tidak jelas dan sebagainya dia ada rujukan apabila dia dia berhadapan dengan masalah tersebut adapun seorang yang tidak berguru dia akan membaca sesuatu dengan anggapan yang dia dah faham perkara itu boleh jadi perkara itu dia salah faham dan kemudian itu akan menjadikan ia menyesatkannya baik dan yang akhir sekali yang nombor ilmu yang bermanfaat okey adalah Uh, perjalanan menuntut ilmu. Okay, kerana amalan menuntut ilmu ini sendiri adalah satu jalan kepada syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah ini bukan uh, ini bukan untuk menunjukkan ilmu itu bermanfaat tapi untuk menunjukkan yang all the things yang kita buat ni dia tak akan jadi manfaat untuk kita kalau tujuannya bukan untuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. jadi ilmu tu kalau dah dapat uh, dah dapat memenuhi syarat-syarat yang tadi semua okay, manfaat untuk dirinya berkaitan dengan dirinya okay, dan beramal dengan ilmunya maka akhir sekali dia akan dapat manfaat ilmu jadi first sekali dia cari ilmu yang bermanfaat kemudian terakhir sekali selepas dia dah dapat ilmu yang bermanfaat maka dia akan dapat manfaat daripada ilmunya di mana Allah Subhanahu wa taala sorry Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman Sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah Barang siapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan baginya jalan menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang last ni more itu dia punya kesan and the fruit of menuntut ilmu. Jadi kita start dengan menuntut ilmu yang bermanfaat dan akhir sekali ilmu tu akan bermanfaat untuk kita pada hari kiamat nanti wallahu taala ala bisawab wa sallallahu wa ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa walhamdulillahirabbil alamin السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته